Awak cik tengok nombor depan ni. Lawa kan nombor dia? 2852. Ha? 2852. Kan nombor pada abang kan 2852 kan? Oh, 852. Dia tengok betul-betul. 2852. Kan 8852 tu. Cuba tengok betul-betul. Ada 2852. Ada 2852. Kan 8852. 2852. 8 tu ada 2. Kan 8. So 8 tu kan 2 kali. 8 tu kan 2 kali. Hey, 8 tu ada 2 kali. 8852. So 8, kalau kita sebut 88 maksudnya dia 2 kali kan. So kita ada 2. 2852. Kan lama juga macam nombor pada abang. Okay. Dia tak faham lah tu. 2852. Kan? Ya. 2852. Faham ke tak faham?